मेरा नाम हुआ हूँ बुद्धों का नाम निब्रेशिया और लेही निब्रेशिया तरा आ लोई मजी फिर ये रही है अरे वो बिर्तोन है बिर्तोन का ना बिर्तोन है मेरे ताला इगे ना नाते तब कर गया वो नीचे बजो ने अब उस नाते नमः जी जो वो है बिल्कुल वो कोमे कोमे जोर मेरी आगा अब वो बांगो नी वाको आवागन मिंगुन ब्राउर थी ओ नो मेरे भी क्या जमे होना जमे भी मेरे ही ईमान है Ini nampak gimana pasal macam ni? Tahu? Ini bukan le? Ini bukan le? Ia tuan, elah beli tuan beli juga. Baru pasal, kau kisah main, kisah main in parti negeri ulo. So di mana? Negeri macam mana? Mereka tak macam macam. Kau ni ni pun, awak ikut tuan tuan yang mana? Kau mau beritahu? Mami gini dia, aku tidak tahu. Ibu pita gini, pasti rata nama umur kuih. Pasti rata pita, jadi pita gini, aku mau cek. Mati malah cek. Khusus emang pita nak beri approval ni, beri cek aku fax. Mula aku mau cek. Lagi ni macam mana? Tangan ni macam ni. Eh, mati ngan, jadi mami. Mati ngan. Kau mati, nak orang.